cili tiga jenis cili. Saya gunakan cili goreng, cili goreng, cili mentah dan juga cili rebus. Untuk dapatkan aroma dia, kepedasan dia. Kalau kita makan, dia nampak merah tapi dia tak pedas. Ha, bila kita masak, kita goreng, cili dia akan pedas. Tapi kita campurkan dalam bahan-bahan tu, pedas dia akan kurang, rasa dia akan naik. Harga standard RM6 tambah RM8. Nak puas lagi RM10. Tahun 80-an, dua ringgit hingga dua ringgit setengah. Dia masa tu harga bahan pun murah, gaji pun murah, dan gaji pun tinggi, bahan pun tinggi. Ha, macam tu

saya Shaul Hamid bin Syed Muhammad. Umur saya dah masuk dekat 60 tahun dah. Dan saya berasal memang di Pulau Pinang. Dilahirkan di luar negeri, datang ke negara ni saat 70-an. Arwah bapa saya memang maintain di sini sejak tahun 30-an. Jadi dari 30-an lepas tu dia buka perniagaan ni pada tahun 1941 atau 42 lah. Umur saya bila cecah 13 tahun, saya bantu dia. Selepas persekolahan saya akan bantu dia. Sejak itu sehingga sekarang saya berada di lah boleh kata 47 tahun. Actually, setiap family masyarakat kami ini dididik untuk membantu menjalankan perniagaan bapa. Walaupun you berpelajaran, memang daripada kami pun banyak yang berpelajaran doktor, lawyer, engineer, even ada magistrate, tapi mereka diajar satu profesion di mana kalau tak ada apa pun kamu masih boleh hidup dengan apa yang kamu pelajari sebagai perniagaan. Selepas kita belajar, kita kena bantu bapa menjalankan perniagaan. Itu adalah kami punya uh, generasi ini. Jadi apabila seumur 13 tahun, form 1, saya belajar. Selepas belajar, saya balik, saya akan bantu bapa saya. So selepas SPM dan arwah bapa saya pun tak mampu lagi menjalankan perniagaan ke akibat kesihatan dan saya ambil alih walaupun minat saya lebih kepada locomotive engineering but that doesn't matter Alhamdulillah rezeki saya memang Allah SWT ketentuan Allah Ta'ala selalu orang panggil kena Mak Misai Jadi, sebenarnya Mak Misai ni bukan bapa saya Mak, mak bapa saya Sayyid Muhammad yang sebelah tu ada satu orang tua yang jual teh dia nama Misai itu nama yang asal untuk perniagaan asal bapa saya lah. lepas tu yang datang saya ni dia tegak nama lah <tuk> Ah ha, sekarang ada kan tempat dapur lah, tempat goreng mie sotong. Okey, kita nak prepare mie goreng untuk beberapa customer yang sedia ada tunggu di sini. Yang ini kita akan mulakan sekarang lah. Okey, mula kita akan tuangkan kuah. Kuah cili yang mana dia ada campur ramuan banyak jenis ramuan. Lepas itu, kita akan buka api. Okey, lepas itu kita akan uh, tauge dia. Ini tauge. Lepas itu mie. Kicap. Cuka. Ha, dia ada sukatan dia lah. Sukatan dia cuma buat sendiri pun jauh Okey. Ini adalah ubi. Ubi. Ini adalah cucuk. Cucuk, cucuk, uh, cucuk udang. Cucuk kepai dia memang campur tauge, tepung dan uh, udang kecil sikit. Dan tahu. ah uh, tokong lah orang pilihan kata tokong. Orang kaya lagi panggil tahu kan. Uh, ini adalah bahan asas. Orang kata umpan. Satu set. Kalau kalau satu-satu kita makan tak sampai satu minit kalau satu nak kita buat tak sampai seminit. minit. Maksudnya, dapur yang kita gunakan adalah dapur pressure. Ha, itu dia kecepat masak. Ha, macam sekarang saya ada masak dengan kurang-kurang ada 20 pinggan di sini. 20 pinggan. Kalau 20 pinggan maknanya tak sampai 10 minit saya boleh siapkan. Maknanya saya save. Saya save 10 minit lagi. Bahan dia tomato, fresh, onion, garlic, ginger. Ada ada mepis, uh, herbal sikit daripada dan semua ada, ada dan juga sedikit ubi ubi yang dah tak kisar untuk mendapatkan kepakatan dia ha, lepas itu gula cili cili tiga jenis cili saya gunakan cili goreng cili goreng cili mentah dan juga cili rebus untuk dapatkan aroma dia kepedasan dia lepas kita makan dia nampak merah tapi dia tak pedas ha, bila kita masak kita goreng cili dia akan pedas tapi kita campurkan dalam bahan-bahan tu pedas dia akan kurang rasa dia akan naik dia ada 500, 600, 700 Yang ada crime dengan 1000 lah. Ada up and down, up and down lah Dia bukan tetap, dia bukan tetap Jadi up and down lah. Jadi kita tengok lah Hari nama tu hari, hari Lepas tu Kita buat yang ni Kita dah goreng siap dah Kita ambil dia keluar dulu Untuk buat goreng telur Telur-telur hmm. uh, telur, telur, scram, scramble egg Ada say something a miracle happen in my life. Bila saya menjalankan perniagaan seperti biasa, ada satu customer datang, dia memang customer lama. Dia datang ambil buat mi so, so. Saya nak yang yang berlainan daripada masa masak kemas. Kita apa benda? Saya kata buatlah. So I went back <coughs> to kitchen, tengok apa benda saya nak buat. Tu so, tak tahu lah apa benda. Tapi apa yang saya nampak? Sotong. Sotong tu dulu kami sotong basah. Sotong basah ni kita akan gunakan untuk uh, go dalam bukan macam ni go dalam. So mungkin Allah Subhanahu Wa min idea kat saya. Okay, saya masuk, saya potong, saya gaul dengan uh, rempah-rempah cili sebagainya. Saya goreng, letak atas. Bila letak atas, saya pergi hantar. Dia pergi hantar-hantar, kawan tu makan. Ha, lepas makan dua cedok, dia panggil. Amit, mari sini. Dia pergi sana. Apa ni? Kita abang minta. Yalah, apa ni? Kita abang minta, saya buat lah. Ha, dia boleh bersenyum. mula dia batal bersenyum. Ha, yang lah saya nak. Ha, dia kata, ini bagus, ini sedap macam ni. Nah. dia kata, nama apa ni? Kita saya tak tahu. Ha, ini mi dengan sotong. Dia kata, mi sotong. Okey, boleh? Suka hati abang lah. Ha, okay, okay, settle. Lepas tu dalam tu ada satu customer yang kawan dia datang. Bila nak beli bungkus, dia kata tiga bungkus. Dia kata nak buat macam ni bagi kawan tu. Dia kata macam mana? Macam ni lah. Ya. Tapi kawan tu pun macam tak mau. Tapi dia kata, you bagi saya belanja. Habis saya buat bagi. Di okay, masa tu tak ada handphone dan wireless sebagainya. Cuma mulut ke mulut lah. Kawan tu pun beli balik. Lepas tu, second dia datang dengan sepuluh bungkus. So, daripada itulah wujudnya mi sotong. Tu so, masa ke semasa, dari mulut ke mulut, perniagaan saya Alhamdulillah berkembang ok, satu menu ni senang kita nak praktiskan, sebab menu ni saya cipta, pastikan customer terima rasa saya yang penting satu lagi seperti mana saya katakan, sebagai pencipta we have to go ahead kerana dia akan menjadi dorongan kepada orang lain untuk buat Ayam udang sotong is original. Original bukan ayam udang sotong. Original dia adalah sotong dan juga cucuk, tahu dan juga ubi. Yang mana bahan-bahan yang saya tunjuk tadi. Nah, itu adalah bahan-bahan yang original. Benda-benda lain semua tambahan lah. You nak campur adukan tambahan. Sebagainya. So, orang dulu, dia kadang-kadang ada yang guna daging. Tapi daging bukan semua. Mata customer saya, dia merangkumi semua. Setengah tak nak makan daging. Jadi saya nak pastikan semua dapat makan. Sotong, everybody can take. Lagi satu, sotong pun dah sotong kering. Dia boleh dapat bila-bila masa. Ada masa. Untuk mendapatkan dia punya kepanasan sama serata. Kalau tidak, satu belah akan hangit satu bukan tak hangin. Bila kita pusing, maknanya semua haba dia akan seragam rasa kata Pastikan benda ni tak hangit. My passion is to cook. And the satisfaction the customer lepas dia makan dia start terima kasih. Ah, that is why I'm enjoy. Ah, that is why my passion. Satu lagi punca pencarian saya, pendapatan saya untuk kehidupan saya. Yang ini saya dah ambil dah. Saya akan letak sini. Orang-orang saya ni akan garnish daun bawang, bawang goreng, limau dan topple sotong. Harga standard RM6 tambah RM8. Nak puas lagi RM10. Tahun 80-an RM2. hingga RM2 setengah. Dia masa tu harga bahan pun murah. Gaji pun murah. Dan ni gaji pun tinggi, bahan pun tinggi. Ha, kau okay. macam tu So kita masak first kita masak untuk 50 orang sambal tu. Habis kita akan buat 50 orang. Habis 50 orang. I want to go for the quality, maintain the quality. The freshness. Ha, kalau you nak goreng sekali pun boleh. Tapi kualiti dia lain sikit lah sotong kering ni kalau dia dah dah sejuk dia lihat sikit you nak buy freshness makan masa dia ya, dia fresh nah, sekarang dekat 21 minit sweet sour hot Because kita ada adunan tambuan kacang bila kacang tu dia akan bagi satu aroma yang berlainan nah, kacang tu kita goreng kacang tu lepas tu baru kita kita jadi serbuk dan kita campurkan dalam bahan luar. Rasa I maintain. There's a quality which now until now custom empat generasi. Dan katakan banyak tempat yang ada miso tong. tapi rasa tu that's is what I'm stand there. Ayat tu yang boleh memastikan saya increase sampai sekarang. So every month my graph will be grow up. Perniagaan kita mega. macam mana kita nak makan macam itulah kita nak steady Kalau kata alah lantak nak makan ah no, patut itulah tertatang keberkatan. Jadi kitalah kita buat benda elok, semua telur. Semua dia baik. Memanglah nak datang berjaya bukan senang. Stori, kesabaran, disiplin dan juga keberkatan dan insya-Allah. You boost up you. Perniagaan ni display hard work, make sure. kadang kita nak cuti, nak cuti raya, satu hari, dua hari, kan. Tak boleh cuti seminggu Customer datang, masa itu perayaan, bawa family. Oh Allah, tak ada. Jadi yeah. why so, sometimes apa yang saya nampak kadang-kadang baru ni, especially peniaga-peniaga kecil macam ni lah, kadang-kadang kerap cuti. Avoid that. If you want to success, make sure you work hard for that. Then you will success, insyaAllah. Kalau you sentiasa syukur, you tak akan buat benda-benda yang tak betul lah. Sebab dalam hati dah kadang-kadang kesyukuran kepada pencipta, you won't do anything wrong. Tonggak kejayaan seorang, tonggak keimanan is solat. Rasa dia ke, senang saja. Dari sini kita sana lepas tu kita tambahkan cili, gula dan sebagainya. Base this, base dia, ah base. Memang original orang dulu masak macam ni. Tapi dulu satu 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 satu, satu lah satu-satu pinggan Sekarang yang kita rasa ni sekali kita akan naik pasal kita nak kereta. Ramai tak boleh buat kalau kalau bawa satu-satu. Saya akan marah, orang orang kena muka semua saya. Ya ni cucuk. Ha ini asal kena mesti ada. Ubi dengan tokoh tu sampingan. Ya ni pasti. Ha ya ni yang kita katakan tadi kan cucuk tu dah potong siap dah. Jadi senang kau. Bila dia you makan lepas goreng dia rasa dia punya taste taste something different. Rebus dulu. Lepas rebus baru kita kupas. Kalau kita kupas dulu, ubi dia akan pecah, hancur. Saya tidak kata masakan ni ada banyak-banyak seni, seni tu seni. Tu seni masakan. Culinary arts. Macam telur rebus. Kita rebus telur dengan air panas saja tak boleh. Kena letak garam sikit. Bila letak garam dia takkan pecah. Pelajaran itu penting. Pelajaran itu penting untuk mencorak kehidupan masa depan mereka. Tapi peniaga ini ada juga salah satu supportif di mana sekiranya walaupun mereka belajar tinggi, ada masa mereka nak kembali nak Welcome. That's so, Saya resipi ini anak saya. Ha, ini dia ada mengajar. Lah. Lepas itu menantu saya. Ha, dua orang ini akan ambil alih lah selepas saya. dia Ini dah umur 60 dah. Nak kata pencin tak boleh lah. Masakan ini tak ada pencin. Untuk masakan dia tak ada pencin. Masakan ini dia sampai bila-bila. Because they patient. Okay the patient. When you have the patient, you can cook forever. Okay. Sebagai seorang peniaga, kena datang kedai hari-hari untuk pastikan segala-galanya lancar. Kalau tak datang sehari, saya tak tahu lah. Tapi hati saya tak akan tenteram kalau saya tak datang. Pasti apa saya nak tahu. Pasti saya takut customer ni kata apa, kata apa. Nak pastikan datang sini, Alhamdulillah. Saya rasa. Okay, inilah mie sotong. Buat tangan saya, ciptaan saya untuk orang awam untuk menikmati juadah mie sotong Hamid Patah sejak tahun 1978 dan hingga sekarang. Cabaran itu biasalah. Sebagai peniaga yang baru, orang yang muda, semangat pun tak berubah ni. Jadi kita usaha untuk perbaikikan masa ke semasa. Saya tak malu nak katakan satu benda lah, Syana Syekh saya akan ada orang tinggal, saya akan ambil sikit saya rasa tengok. Mengapa kau ni tinggal? So, dari sana, saya dah tahu, oh, something sweet, something sour, something hot. Then, I improve. This is how, this is sincere. Kalau you nak berjaya, you have to do something. So, I, I follow that step. So, saya try, I got it. So, saya rasa, ah, inilah rasa. Inilah sepatutnya yang saya buat. I, I give. Don't every time I say, no, there's a clean plate. Setiap orang makan, clean plate, clean plate. Alhamdulillah. Saya juga mempunyai pelanggan-pelanggan dari luar negara. Apabila seseorang itu nak pergi keluar negara, dia datang beli bungkus. 5 hingga 10 bungkus. Balik balik sana, simpan dalam freezer. Hari-hari makan mi. saya datang, Macau, Hong Kong, Philippines, Singapore, biasa. Bila microwave, makan rasa benda itu sama. Saya bila orang nak luar negara, tolong beritahu ke saya. Untuk staff saya nak bawa ke luar negara kita akan bagi sotong tu berasingan bila you nak makan buat satu perangkat tuang you will the fresh kalau berasingan sedap okay, masa PKP of course everybody know all the business down kerana pergerakan terkawal dan masa itu pun saya rasa Allah SWT berikan rezeki saya yang cukup murah kerana first ada link dengan beberapa food provider I mean, transporter dan sebagainya banyak benda yang datang dia bawa makanan saya dari Penang sampai ke Johor dari Penang sampai ke Gambang Pahang dari Penang sampai ke Kuala Terengganu Alhamdulillah my, my stability of business was there dalam satu juga saya juga kerap menghantar sebagai menyokong untuk frontliner I give everywhere roadblock mana-mana saya akan hantarkan bila datang oh miso tau miso tau keceriaan mereka bantu mereka lupakan apa yang mereka berada menghadapi dah ini dia hadapi di masa di covid lah so insta tak langsung is really motivated me ha, Kalau saya kembali kampung ya, memang macam satu rutin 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 nak, nak kenal ya kalau tak kalau kita tak makan kita rasa tak macam satu kehilangan. Uh, tapi kalau orang Pinang tanya orang Pinang kalau dia kata dia tak tahu mana ni patah kan uh, dia bukan orang Pinang. Uh, tempat dia asal dah mohin daripada dulu. Tengok gambar tu nampak macam tak tak ada istimewa apa kan. Tapi bila rasa tu dia lain lah daripada mi mamak kalau kita pergi nasi kandar ke apa dia bukan um, dia macam mi mamak tapi lain lah bukan mi macam mi mamak biasa tu unik lah rasa dia dengan ada sotong tu kan. Macam tu lah. So basically me apa dia me sotong ni uh, I grew up learning about it. So tapi tak pernah I started to eat it baru this year. I tak minat sangat kalau macam viral banyak-banyak nak beratur semua kan. Takut quality uh, run out. But yes the quality has not changed over the past one year. So ever since January. So but this uh, establishment dah run for berapa tahun dah. Lama dah ever since my father, my auntie, and stuff zaman dia orang muda. So I think um, dia orang still maintain dia orang punya taste lah. Dulu 10 tahun dulu ada makan sekali. Tapi itu ini hari senang mari mendekat, jalan-jalan saya ingat balik ini padang kota lama ah, ha, mari makan wah oh, terkejut ah beratur ah tapi cepat ada inovasi sikit ni dari segi campuran sotong dengan pan ni dia punya basah-basah tu kira ada inovasi sikit lah. Kapal kalau singgah padang kota, kalau tak kena mi patah. Padang kota di sini saya rasa rugilah. Ha, dia usul so, ramai-ramai mai pakat makan ha, mi patah. Best eh. saya saya senang seperti mana saya kata awal usaha buat dengan ikhlas menjaga dengan disiplin tu tiga benda tu akan bantu kamu berjaya lah dan sentiasa ingatlah hati tak akan berjaya overnight setengah orang saya nampak dia tengok orang mega dia pun nak mega tapi dia nak mega dia nak on the spot dia buka kedai-kedai dia nak buat tak pernah ada satu di astaga saya ni sama dia buka mega dia, dia main komplain kat saya ke? Wah apa Amir tak ada orang, tak ada orang, tak ada you semua orang, orang saya tak saya betul. Quality yang you berikan tu pastikanlah yang bagus dan customer cari you. Kalau quality you bagi tak betul, you nak harapkan duit tu ya? People won't come to you. That's why I say bagi yang terbaik. Dan satu lagi jangan harapkan kejayaan di secara spontan. You must take time. Take time slowly. Macam kita lah. Mak bapa ajak kita berjalan, bertatik. Lepas tu pergi sekolah. Lepas tu college, university belajar. Lepas tu kahwin, itu beranak. The life will rotate. So, bila you berjaya? Like, be selepas masuk menara gading. Selepas you keluar, dapat pekerjaan yang baik. Itulah. Tapi kalau you tak belajar betul-betul, you boleh pergi menara gading, you boleh, you boleh belajar kerja. Then you have to be liable lah. This is how lah. Story. Pastikan usaha tu ada. Dengan ikhlas. Dengan pengguraman masa. InsyaAllah. Kita mengalu-alukan customer daripada serata di seluruh negara kita ni datang merasai cita rasa asli Amit Fatah Mi Sotong. Kita akan beroperasi sejak dari pukul 11 pagi sampai 8 malam dan cuti 2 minggu sekali alternate. Perniagaan ini bukan baru dan lama establishment dia dan saya mempunyai pun rangkuman 4 generasi. Kita mengalu-alukan anda datang ke kedai Amit Fatah Mi Sotong. Ziarah menziarah. Zagallah khairan.